Ya, Bukit Gantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker. Saya mulakan dengan ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 29. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dia yang menjadikan kamu apa yang ada di bumi ini keseluruhannya. Datuk Si Speaker, sebagaimana yang dibentangkan di dalam bajet hari Jumaat lalu oleh PKAN, maka setentulah ini merupakan yang disebut sebagai alamatu kubra, tanda alamat besar pilihan raya sudah nak dekat. Sebab itu tak perlu dinafikanlah, sebagaimana yang kita sebut, dah terang lagi bersuluh. Kura-kura dalam perahu, pura-pura tak tahu. Bajet 2018 ni yang telah pun dibelanjakan, dibentangkan untuk cadangan sebanyak 280.25 bilion, iaitu untuk pengurusan sebanyak 234.25, yang ini 83%, dan pembangunannya ialah 46 bilion, sedangkan kutipan hasilnya ialah sebanyak 239.86.6 bilion. Datuk Si Speaker, nampaknya dalam bajet baru ni kita anggap semua sektor dapat. Sebab tu saya kata sebut tadi, di antara tanda-tanda besar pilihan raya, dia mungkin bajet yang terakhir untuk menghadapi pilihan raya. Semua sektor dapat. Tok Ketua dapat. Tok Imam dapat. Tok Siak dapat. Tok Batin dapat. Cuma saya nak cadang kepada PKAN tambah satu lagi, Tok Mudin. Tok Mudin tu ketinggalan sikit. Patut Tok Mudin kena bagi dekat 1,500. Supaya jadi Parit Sulong boleh sokong lah untuk beri pada Tok Mudin ni. Jurunikah Wali Hakim. Jadi satu lagi Al-Tok Qadhi ya. Tak sebut kat. Tapi setengah-setengah tempat macam di Kedah, dia Tok Imam tu dia tolong akad nikah. Macam di Perak dia asingkan naib kadi dengan imam tu lain. Dan kalau macam ni punya keadaan, kalau boleh setiap tahun, bila pilihan raya ni diadakan setiap tahun, lebih baik. Dan rakyat akan dapat menikmati yang banyak. Datuk Si Speaker, belanjawan pada kali ini semua disebut sebagai belanjawan ibu segala belanjawan, dan belanjawan yang mahal dan terbaik. Dan persoalan saya, adakah selepas ini adakah lagi bajet yang hendak dibentangkan lagi ataupun nak dipohonkan lagi kepada Dewan untuk sebagai bajet tambahan? Ini dah banyak, dah besar. Dan yang keduanya ialah, apakah langkah-langkah yang nak diambil ataupun plan B oleh kerajaan nak ambil ataupun nak merangka satu pilihan seandainya harga minyak jauh lebih tinggi daripada harga pasaran pada kali ini? Adakah kerajaan untuk membuat satu plan B untuk merangka bajet yang sesuai dengan situasi? Kerana sebagaimana kita maklum, kita lebih banyak bergantung kepada sumber daripada Petronas. Walaupun digambarkan tahun 2017 ni pertumbuhan ekonomi kita sebanyak 5.7%, tetapi realiti masyarakat di lapangan ataupun semua wakil-wakil rakyat ataupun ahli parlimen sedar bagaimana kos sara hidup tetap tinggi, harga barang keperluan tetap mahal. Jadi kita sebut tentang 5.7% ni, malahan juga rungutan dari kalangan peniaga-peniaga. Saya tak jumpa lagi lah kata peniaga-peniaga yang mengatakan suasana ekonomi ataupun perniagaan mereka itu baik. Dan saya pernah
Selalulah saya pergi dekat pasar, dekat dengan kawasan saya, dekat pasar Simpang. Saya tengok, saya tanya toke-toke yang berniaga situ. Dia kata, memang teruklah YB. Memang saya tengok suasana berniaga tu tak sepatutnya bukan pasar kampung, pasar pekan. Dekat dengan pekan Simpang 4. Jadi kalau kita tengok di sini, pertumbuhan ekonomi kita memang baik, 57%. Tetapi realiti yang berada di lapangan sana, kita tengok harga barang mahal, kos sara hidup mahal, sehinggakan ikan kembung ataupun belah utara panggil ikan temenung, ataupun harganya sampai RM18 sekilo. Harga ikan sardin ataupun di sebelah utara dia juga dipanggil ikan curut, harga sebanyak RM12. Kerang ni kawasan parlimen saya di antara tempat yang orang ternak kerang juga, sekarang sudah meningkat sampai RM10 hingga RM12. Dulu ni waktu saya pergi raya, bahir raya, kalau kita makan kerang di rumah orang waktu hari perayaan raya tu, orang ni kita anggap miskin lah. Kerang waktu tu harga dia sekilo 40 sen, 30 sen. Daging waktu tu dalam RM10 ataupun RM12. Sekarang kerang harga RM10 hingga RM12. Maknanya kalau orang makan kerang ni orang kaya. Yang kalau kita pula makan daging hari ni, ini realiti, bukan kita nak fitnah cakap. Persoalannya, kenapa jadi seperti begitu? Dan ini yang menjadi tanda tanya kepada kita bila kita bercakap tentang perkembangan ekonomi kita baik dan sebagainya. Begitu juga kalau kita tengok, kalau ekonomi kita baik, kalau kukuh ekonomi kita, kenapa sampai kepada allowance sarjana, pelajar-pelajar yang mengaji, sarjana muda perguruan, yang allowance mereka sebanyak RM430 dan allowance perjalanan RM500 di IPG dipotong? Kuala Selangor, Bangun. Terima kasih Datuk Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Kantang. Saya tertarik bila Yang Berhormat Bukit Kantang membangkitkan tentang soal harga ikan kembung, ikan sardin dan sebagainya. Saya nak bertanya kepada Yang Berhormat Bukit Kantang. Yang Berhormat Kantang juga, Parlimen Yang Berhormat Kantang juga terdiri daripada nelayan. Nelayan memaklumkan tangkapan mereka stabil. Tetapi bila harga sampai ke pengguna, ianya boleh meningkat adakalanya 2 hingga 3 kali ganda. Jadi pada pandangan Yang Berhormat Bukit Gantang, pagi-pagi pandangan Yang Berhormat Bukit Gantang, setujukah Yang Berhormat Bukit Gantang bahawa ini ada permainan oleh setengah-setengah golongan seperti orang tengah yang cuba memanipulasikan ya bekalan sehingga menaikkan harga barangan tersebut? Terima kasih Datuk Seri Pertua. Terima kasih kepada Datuk Seri Speaker. Terima kasih kepada sahabat saya Kuala Selangor. Sesuai dengan dia merupakan bapa kepada nelayan-nelayan yang ada di Malaysia ni, yang menjadi pengerusi kepada LKIM. Jadi inilah sebenarnya kadang-kadang kita tengok, sebab tu benda ni kita bincang lama dah. Masalah nasib nelayan ni kita bincang lama dah. Masalah dia ialah masalah orang tengah. Yang ni sebagai pengerusi LKIM kena buat satu revolusi lah. Kena istilah dengan revolusi macam SPRM buat revolusi basmi rasuah. Jadi LKM juga boleh buat bentuk tu dengan Blue Ocean Strategy dengan lain-lain pihak untuk memastikan supaya pembelaan terhadap nelayan ini terbela. Kita tengok memang kehidupan nelayan, antara benda kita tengok mereka satu waktu musim terkujuh ni, dia pergi pinjam duit dengan orang tengah ataupun dengan toke. Nanti bila balik nanti, dia balik daripada laut, dia tak tengok apa dah, semua dikaut-kaut sebagainya. Sedangkan kalau kita tengok, dia tengok, dia pergi laut bilih, ikan bilih tu, kalau orang yang betul-betul mahir sebagainya, dia boleh mendapat dapatan dia sehari dia kali pergi, mungkin dapat sampai anggaran sampai dekat RM1,000 hingga RM800. Tapi realiti berlaku ialah masalah orang tengah. Itu satu hal lah. Tapi persoalan dia hari ini ialah berkenaan dengan harga barang itu meningkat. Nah, bila kita tanya peniaga, peniaga kata kes barang meningkat ni kes minyak. Nah, tanya lagi ada kata pasal apa barang naik, dia kata pasal tol. Nah, jadi bila tanya pula lagi dia kata barang pasal GST. Sama juga nasib
pekebun-pekebun durian di kawasan saya mengalami nasib yang sama. Sekarang ni kita tengok mereka jual kepada peraih lebih kurang 7 atau 8 ringgit sekilo. Tetapi dia jual di Kuala Lumpur sampai 25 ringgit ataupun 22 ringgit satu kilo. Jadi sebab itu selalu saya sebutlah, ini benda bukan saya akan bincang di dalam pangkat jawatan kuasa nanti, berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan nasib peniaga-peniaga ataupun di kalangan pekebun-pekebun durian. Datuk Sri Speaker, ini ialah merupakan satu perkara yang kita membabitkan. Begitu sekaitkan lagi ialah, oleh kerana kalau pertumbuhan ekonomi kita baik, dimaklumkan di Dewan Rakyat pada 26 hari bulan 7 tahun 2017, kadar pengangguran dari kalangan rakyat Malaysia ni seramai 504,100 orang menganggur, artinya hampir dekat dengan 500,000. Jadi saya bimbang dengan kadar pengangguran yang tinggi ini, dia akan memberikan kesan sosial. Kerana manusia ni apabila dia tak ada makan, tak ada minum, yang tak ada pegangan agama dan moral, mereka boleh buat apa saja asalkan mereka hendak kepada makan. Ini yang kita tengok. Betul lah macam teori Maslow sebut, dia kata manusia ni yang dia hendaknya ialah soal berkenaan dengan apa yang penting, ialah berkenaan dengan dia hendak, iaitu makan dulu, kepentingan perut dia dulu. Jadi kita bimbang kalau dengan kadar pengangguran yang ada seperti begini, yang kita bimbang datangnya masalah-masalah sosial. Dan juga dengan tak nafikan, saya banyak kes-kes yang saya duduk konsak dengan izin, iaitu kes-kes berlakunya perceraian apabila dengan sebab pengangguran, kena buang kerja, kadang-kadang hilang pedoman, sebagainya, macam-macam boleh terjadi. Maka akhirnya akan menimbulkan kesan sosial daripada akibat daripada pengangguran yang tinggi ini. Datuk Sri Speaker, berkenaan dengan kesihatan ataupun kemudahan kesihatan. Laluan sikit Yang Berhormat. Ya. Terima kasih Yang Berhormat. Saya tertarik dengan apa yang disebut oleh Yang Berhormat tadi berkaitan dengan beban kos hidup rakyat. Kalau kita lihat di kawasan sempadan, di antara isu utama masalah rakyat apabila nilai ringgit yang semakin turun menyebabkan harga kos hidup semakin mahal, dan ditambah pula dengan GST yang sentiasa menekan rakyat. Jadi apa pandangan Yang Berhormat apabila ada pihak yang mengatakan bahawa GST tidak membebankan rakyat, sedangkan setiap hari kita lihat peniaga-peniaga terbeban, peniagaan mereka tak laku, ada yang tutup kedai dan sebagainya. Jadi macam mana pandangan Yang Berhormat dalam isu ini? Terima kasih Datuk Sri Speaker, terima kasih kepada Rantau Panjang. Saya tak fahamlah kalau orang kata GST tidak membebankan rakyat. Kalau dulu kita beli dengan harga RM10, tiba-tiba dengan kita bayar RM10.60, tak tahulah sipir atau matematik RM10 itu lebih rendah daripada RM10 itu lebih mahal daripada RM10.60. Datuk Sri Speaker, saya nak bincang berkenaan dengan soal hal yang berkaitan dengan kemudahan kesihatan. Kita nak supaya rakyat kita sihat. Sebab tu selalu saya sebut, kalau wartawan tanya saya yang apa perkara yang tidak boleh dikompromi, antaranya ialah soal bajet peruntukan untuk Kementerian Kesihatan, untuk Kementerian Pertahanan, untuk Kementerian Pendidikan. Ini perkara-perkara yang tidak boleh untuk kita kompromi. Kerana ini adalah merupakan asas kepada pembinaan sebuah negara dan rakyat yang sejahtera. Antaranya ialah kita nak supaya rakyat sihat. Ini yang penting. Apabila rakyat sihat ni, kita tengok produktiviti negara kita juga akan kebaikan untuk kepada rakyat. Kerana kita lihat hari ini, sepatutnya kalau mengikut WHO,
Dari segi bajet kita ni sekurang-kurangnya 8% daripada apa bajet kita ni, KDNK kita, bukan sorry, KDNK kita 8%-nya dikhususkan kepada untuk bajet kesihatan. Datuk Sri Speaker, sekarang kita tengok bagaimana Dr. Platih yang diumumkan dalam bajet tahun 2017. Bagaimana Dr. Platih seramai 2,600 orang. 2,600 orang Dr. Platih yang akan ditempatkan pada tahun 2017. Itu pun hanya bertaraf sebagai kontrak semata-mata. Tak pernah berlaku dalam sejarah. Dalam sejarah bagaimana anak-anak kita yang belajar fakulti perubatan balik untuk buat housemanship di hospital kerajaan selama 2 tahun, tiba-tiba mereka hanyalah status mereka sebagai doktor kontrak semata-mata. Lepas 2 tahun nanti, kalau ada peluang kerja macam orang lain juga, ada peluang, maka adalah tempat mereka untuk berada di hospital kerajaan. Kalau tidak ada, mungkin kalau hospital swasta, dia pun nak aman sikit. Tapi apa akan jadi pada mereka ini? Sedangkan kita menyebut tentang pertumbuhan ekonomi kita baik. Kenapa terjadi sampai 2,600 pelajar, anak-anak kita yang belajar fakulti perubatan yang kita tahu, mereka belajar selama 6 tahun. Saya tahu, kita berkawan dengan anak-anak, kawan member-member semasa berada di universiti dulu. Kita yang belajar fakulti Islam ataupun fakulti sastra, fakulti lain, walaupun kita belajar hanyalah dalam masa 4 tahun, kita telah grad, keluar kerja. Mereka pula 6 tahun belajar. Belajar fakulti perubatan bukan macam orang lain. Mereka belajar, kita tengok, orang lain tidur, mereka belajar, orang lain bercuti, mereka belajar. Tiba-tiba kita bayangkan apabila keluar 2,600 orang untuk yang diumumkan bajet tahun lepas, mereka hanyalah bertaraf sebagai doktor kontrak. Ini amat malang pada kita. Apakah asas yang menyebabkan doktor kita tidak ditempatkan di hospital kerajaan? Adakah kita tidak ada duit? Adakah hospital hari ini tidak ada tempat dan sebagainya? Ini yang perlu kita lihat. Sudahlah begitu, hampir dekat dengan setahun lebih keluar daripada universiti, tidak dipanggil untuk mengadakan ataupun latihan praktikal di hospital. Hampir dekat setahun lebih. Kita lihat mereka ini tidak dipanggil untuk membuat housemanship dengan izin di hospital kerajaan. Saya bimbang takut mereka lupa pula ilmu yang mereka pelajari nanti. Sudah setahun. Orang sakit kepala, dia bagi ubat sakit perut pula. Jadi ini kita unsing. Jadi sebab itu, sedangkan kita harapkan ini benda tak berlaku. Saya juga pernah minta mohon dulu. Saya harapkan supaya grade doktor ni daripada UD41 mula terus tu dengan UD48. Dia tak boleh samakan dengan sastra, pengajian-pengajian ekonomi, pengajian lain. Sepatutnya mereka itu daftar saja sudah mendapat UD48. Saya sudah minta dulu dalam bajet lalu, tapi jawapannya ialah kita tidak ada apa bajet atau kewangan dan sebagainya. Satu perkara yang tak sepatutnya berlaku, kerana pada kita, kita kena jaga. Ini ialah merupakan apa sebagai sumber manusia kita yang penting, anak-anak kita, anak-anak apa negara kita yang belajar di sini, yang susah payah, tiba-tiba mereka tu macam seolah-olah macam tidak dihargai. Sedangkan mereka belajar 6 tahun, keluar 41, kawan mereka belajar 4 tahun, keluar juga 41, grade 41. Datuk Sri Speaker, saya nak cakap tentang soal pendidikan sekolah agama rakyat. Walaupun diumumkan dengan SABK sebanyak 50 juta, banyak 50 juta, tapi pendidikan sekolah agama rakyat ni lain. Sekolah agama rakyat ni ialah sekolah yang masih mereka tu hanya register dengan Jabat Agama, Jabatan Agama Islam Negeri, tetapi tidak diberikan peruntukan di dalam bajet ini. Sepatutnya kepada mereka ini diberikan. Sekurang-kurangnya, Datuk Sri Speaker, ini sebagai satu bentuk konsep pendemokrasian di dalam pendidikan. Kita biarkan orang nak buat sekolah-sekolah sebagai dengan cara sukarela. Sekurang-kurangnya dia menampung apa bajet daripada kerajaan,
Kawan-kawan mereka meringankan bajet kerajaan untuk mereka mengusahakan sendiri sekolah mereka. Dan kita kembali baliklah dengan per kapita yang pernah diberikan. Bukan banyak mana pun. Berikan setiap pelajar hanyalah antara RM60 hingga RM90. Tapi ditarik balik di zaman Perdana Menteri yang lalu. Kita tengok ditarik balik dan kita lihat ini satu perkara yang tak sepatutnya dan sepatutnya peruntukan untuk sekolah agama rakyat ini diberikan. Walaupun sekolah Mak Tahfiz tak diberikan juga kali ini. Cuma diberikan peruntukan pendawaian kepada IKM. Datuk Sri Speaker, iaitu berkenaan dengan saya nak bercakap hal yang berkaitan dengan soal apa sektor pelancongan. Kerana negara kita ini Allah Ta'ala jadikan dengan kejadian alam semula jadi yang baik, flora dan fauna yang cukup baik. Di kawasan saya sendiri pun ada terdapatnya pantai yang dipenuhi dengan hutan bakau dan klip-klip. Saya sepadan dengan Bagan Serai lah. Klip-klip dia jaga separuh, saya jaga separuh. Dia wilayah dia, satu wilayah saya. Sebab itu perlu diberikan perhatian kerana ini adalah merupakan sumber kita yang perlu kita pertahankan dan perlu kerana ia adalah merupakan salah satu daripada sumber keuangan negara kalau kita menjaga dengan baik. Datuk Sri Speaker, saya nak bercakap tentang kebajikan tentera. Walaupun saya, keluarga saya tidak ada seorang pun tentera dan tidak ada siapa pun ada kaitan dengan saya, tapi ini rintihan. Semalam pun saya berjumpa ketika minum kopi malam di kawasan saya. Kita tengok ada di kalangan mereka menuntut antaranya ialah soal berkenaan dengan tentera ini perlu diberikan. Semalam, hari ini pun dalam paper tunjuk bagaimana persatuan veteran angkatan tentera Malaysia Datuk Sri Anwar dia sebut, dia kata rayu agar skim sara hidup untuk diberikan kepada tentera-tentera kita yang tak berpencin lebih kurang dekat 200,000 yang tidak berpencin. 200 ribu tak berpencin, dia minta supaya RM500. Kalau tak boleh bagi RM500 pun, macam dia kawan-kawannya kita cadangkan RM300 sebulan pun, sudah madailah sebagai menghargai mereka. Kalau RM500 sebulan, saya duduk kalkulik tengok, darat dengan 200 ribu, sebulan lebih kurang 100 juta dan satu tahun 1.2 bilion. Ini sebagai menghargailah tentang sumbangan. Pada saya ialah sumbangan tentera dan begitu juga saya minta pihak kerajaan juga membuat kaji semula. Terutama angkatan tentera kita, pencin tentera kita yang pencin tahun 70-an dulu. Ada dari kalangan mereka yang pencin hanya ada sampai RM200 pun ada, RM300 ada. Saya rasa perlu dikaji baliklah. Kerana sedangkan zaman mereka ni zaman pertempuran yang cukup dahsyat. Yang bertempur dengan Bobby Terat, yang bertempur dengan komunis, yang bertempur dengan penganah-penganah zaman itu. Sudah tentulah sepatutnya perkara ini perlu dikaji supaya kita memberikan keutamaan kepada golongan ini ialah sebagai satu penghargaan kita kepada mereka. Begitu juga saya nak menyentuh apabila tol dihapuskan sebanyak 4 tol. Jadi persoalan saya nak tanya juga, walaupun bajet untuk 2018 ini kita telah memperuntukkan sebanyak 448 juta untuk pampasan tol. Untuk pampasan tol ni kita berikan untuk 2018. Ini saya tak tahu untuk pampasan mana. Sebanyak 448 juta, hampir dekat dengan setengah bilion kita berikan untuk pampasan tol. Kalau ikut dari pergi anggaran bajet di sana. Dan saya juga nak bertanya berkenaan bilakah tol Gombak Bentong akan dihapuskan. Datuk Sri Speaker, ada kadang-kadang apabila kita cakap soal tol, marah kenaikan harga tol. Jadi jawab oleh pihak kerajaan, dia kata kalau tak mau lalu jalan tol, jalur jalan alternatif. Tak apalah, masalahnya jalan alternatif ni jalan yang tidak dibaiki. Jalan patutnya kalau nak kenakan tol, biarlah ada jalan alternatif yang cukup baik. Jalan yang agak luas membolehkan pengguna ini memilih jalan alternatif daripada tol.
Sekarang ni kita mau tak mau, terpaksa kita melalui jalan tol. Macam baru ni, macam kita lihat tol dekat dengan Batu Tiga. Orang nak pergi Kuala Lumpur, mau tak mau, memang kena lalu kot tol itu. Mau tak mau. Sebab itu tidak ada jalan alternatif yang terbaik. Sebab itulah kita harapkan supaya jalan kualiti, jalan alternatif atau jalan persekutuan ini diperbaiki. Datuk Sri Speaker, saya masih bercakap tentang kos sara hidup tadi. Walaupun apabila ada menteri yang menjawab soal kerajaan akan menubuhkan KRIM 2.0. Saya pernah bangkit benda ini berkenaan dengan KRIM ni. KRIM ini, masalah KRIM ni, Datuk Sri Speaker, saya pernah cadangkan apabila kedai rakyat satu Malaysia ini hanya sepatutnya dikhaskan kepada orang-orang yang memang miskin saja boleh beli. Patut begitu. Tapi dijawab oleh menteri dulu, dia kata siapa-siapa pun boleh beli. Tak sepatut. Pasal KRIM tu ialah merupakan salah satu daripada cara kerajaan untuk nak mengambil duit kerajaan itu diberikan kepada bantuan untuk membuat kedai rakyat satu Malaysia. Sepatutnya KRIM ini hanyalah khas, dikhaskan kepada untuk orang-orang miskin saja. Macam kita tak layak beli, dia kena buat sistem lah. Ini kalau buka semua, akhirnya kita tengok KRIM pertama kita tengok gagal, tak ada seorang pun yang nak berani nak buat lagi. Datuk Sri Speaker, berkenaan dengan keselamatan, hari ini saya ucap tahniah lah. Kita harapkan cakapan itu akan dibertindak. Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dalam berita yang diberitakan bagaimana mereka, polis akan bertindak kepada 9 dragon, 9 naga, naga kepala 7 kan, naga kepala 5 ke, tak tahu kan. Yang disebut diketuai oleh Datuk, Datuk Sri, Tan Sri. Kita tak nak negara kita ini ditadbir oleh mafia. Kita tak mau. Sebab tu kita harapkan pihak keselamatan ambil tindakan, tak kira jerung ke, paus ke, bilis ke, wajib diambil tindakan. Macam mana mungkin Dragon boleh dapat 5 bilion daripada mafia-mafia yang terdapat dalam negara ini. Sebab tu perkara ini perkara yang kita tidak boleh untuk kompromi dalam hal-hal yang membabitkan soal apa keselamatan negara ini. Dan saya juga nak bangkit berkenaan dengan kebajikan OKU. Kerana OKU ini merupakan sebahagian daripada rakyat Malaysia, dan antaranya ialah berkenaan dengan Quran Braille. Masah Malaysia yang saya pernah bangkit dalam bajet tahun 2017 dulu, kita harapkan supaya penglibatan dalam untuk menguruskan apa Quran Braille Masah Malaysia ini dengan kerjasama dengan Persatuan Orang-orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia PERTIS dan pihak KDN hendaklah memantau terhadap apa pengeluaran Quran Braille ini. Yang kedua ialah saya mencadangkan juga supaya allowance dan bantuan kendiri EPC yang sekarang ini untuk nak dapatkan RM400 sebulan itu, syarat dia mesti pendapatan OKU ini ialah mesti RM1,200 ke bawah. Patutnya tidak perlu ada syarat macam tu. Dia OKU saja dia layak dapat. Kalau RM1,200 pun apa sangat. Kalau mereka RM1,200 ni kadang-kadang mereka terpaksa ulang menggunakan kenderaan nak ke tempat kerja mereka RM30 sehari. Mereka terpaksa membayar. Jadi tidak ada makna juga dengan RM1,200 gaji mereka. Sebab itu tidaklah perlu disyaratkan dengan RM1,200 ke bawah. Jadi berikan kepada mereka yang untuk nak menguruskan diri mereka tadi. Yang ketiga ialah bantuan kepada ibu bapa atau penjaga kepada OKU. Sekarang kita lihat memang kerajaan telah memberikan pengecualian cukai kepada ibu bapa yang bekerja. Macam mana pula mak ayah yang tak bekerja, sedangkan mereka itu menjaga anak mereka, kadang-kadang terpaksa berhenti tak bekerja sebab untuk menjaga anak-anak mereka yang tidak bekerja, yang terlantar di sana. Oleh itu kita harapkan supaya diberikan kurang-kurangnya RM550 kepada OKU yang terlantar ni, kepada penjaga dan juga ibu. Yang keempatnya ialah berkenaan dengan Majlis Kebangsaan OKU yang memang diwujudkan di bawah Akta OKU 2008. Majlis ini dipengusikan oleh Yang Berhormat
menteri, anggotanya terdiri pada wakil-wakil EKU dan berbagai-bagai pihak. Jadi sebab itu saya mencadangkan supaya Majlis Kebangsaan EKU ini dikendalikan dengan bentuk sepenuh masa supaya pembelaan terhadap EKU dapat dibela dengan baik. Terima kasih kepada Tok Sri Speaker. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Muhammad. Sejumpa dengan Muhammad Selangor.